saya Nur Fatin Najwa. Driver. I 6 years old because Isya Allah binti itu Allah. Ku menunggu kau putus dengan kekasihmu. Tak akan ku ganggu kau dengan kekasihmu. Ku kan selalu di sini untuk menunggumu. Menunggu kedatangan kau kekasihmu. Haruskah bela cinta hati senang bila ada cikgu juga rindu tak memanungku. Haruskah bela cinta hati senang kamu bilang ada cikgu nunggu. Cintaiku, ku berharap kau kelak menunggu. Tak bersama kekasihmu, ku lakukan semua. Na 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 na. Na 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 na. Haruskah tu bila cinta hati senang mamu bila ada sesuatu yang hidup tegak menunggu menunggu. Haruskah tu bila cinta hati senang mamu bila ada cokorong. Haruskah ku bilang cinta hati senang. Betul. Kenapa aku tak baca? Iya, cakap makcik. Alah, makcik tak kipu lah. Makcik Dira. Lama kipu lagi. Kita lagi ke tau. Eh, bisa tahu makcik Dira. Makcik Dira lagi tu. Apa ada yang mana? Makcik kakak. Eh, kipu lah. Kipu betul lah. Kipu jangan cakap lagi. Makcik Upin. Eh, kipu lah je satu ni. Eh, saya tahu. Makcik ayam. Makcik ayam. Ah, makan dia tahu. Macam makcik ayam. You jadi makcik ayam. Apa lagi nak cakap? Cakap dah, cakap, cakap, cakap. Ah, saya nak cakap. Ah, Kat cakap sebab. Apa nak cakap, cakap sebab. Eh, mulut macam mak nenek. Eh, mak nenek kedua. Du. Madu. Madu. Dah besar nak jadi apa, kakak? Kakak dah besar nak jadi apa? Singing, singing, la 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 la. Nak jadi singer? Jadi artis? Nak jadi dance lah. Tinggi ting, tinggi ting, tung tung tung. Berarti nyanyilah. Okay. Harus kata bila nak. Fitra joget lah. Okay, kak joget. Oh, baby, I baby. Baby, day, day, baby. Baby, pakcik. Tengok. Tengok mata saya. Cicak main. Cak, cak, cak. Cintaiku. Ku berharap kau kelakkan cinta. Kau telah tak bersama kekasihmu. Pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ini auzubika minamu bisi wapobais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi atau amana wasakona waja'alana minal muslimin. Amin. Oh.